Alright, hari ni kita nak hantar mesin. Kalau korang nak tahu dekat mana kita nak hantar mesin ni, check it out. Perjalanan kami kali ini ke daerah Benut. Saya daripada company Anugerah Craft Galleria. Kami mengeluarkan produk asas kami iaitu batik akrilik craft. Dengan adanya mesin laser ni, dengan saiz yang skala besar, kita boleh produce produk yang lagi besar. Macam sebelum ni memang kita ada mesin laser cut, tapi saiz dia terlalu kecil, A3 size. Dengan penambahan mesin saiz besar ni, kita boleh buat pelbagai lagi produk. Macam sebelum ni kita nak buat signage, tapi kita tak boleh, terpaksa hantar kat luar. Sekarang ni kita orang boleh produce dengan produk yang lebih baik lah. Macam kita orang dah boleh guna kayu. Kita orang sekarang ni fokus pada akrilik sahaja. So saya harap mesin ni memang membantu kami untuk menjana pendapatan yang lebih baik dan lebih tinggi berbanding sebelum ni. Like, subscribe, follow lasercut.my.